Salam sejahtera, selamat pagi seluruh warga Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini saya akan sampaikan berita info berkenaan dengan satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Najib Razak. Berikut merupakan berkenaan dengan utang Kerajaan Perikatan Nasional. Semalam kerajaan pinjam RM 4.5 bilion. Hari ini pinjam lagi RM 1.5 bilion. Maka jumlah pinjaman baru dibuat kerajaan dalam tempo darurat naik ke RM 75 bilion. Masih ada RM 16.9 bilion dalam kumpulan uang amanah negara KWEN yang masih boleh dikorek Kerajaan Perikatan Nasional secara serta-merta selepas warta darurat terbaru hari ini. Pinjaman baru Kerajaan Perikatan Nasional pada tahun 2021 setakat 21 April, Januari 2021 19 bilion, Februari 2021 14 bilion, Maret 2021 22.5 bilion, April 2021 setakat 21 hari bulan RM 19.5 bilion dan jumlah keseluruhan adalah RM 75.0 bilion. Berikut merupakan sumber daripada Bank Negara Malaysia. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe, dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.